السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا يا ربنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا التأويل وفقهنا في الدين. Wahdina ila sawais sabil Ya Rabbana zidna ilma warzukna fahma Salam sejahtera dan selamat kepada para pelajar Masjid masjid Darul Ma'mur Dan terimalah salam daripada pengurusi dan segala pegawai-pegawai Masjid Darul Ma'mur sekalian Dan kita akan sambung pengajian kita Daripada kitab Aqidatul Najin dalam Tauhid atau dalam Akidah InsyaAllah kita mulakan di muka surat 69 Di mana kita mengetahui Bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat ada Iaitu sifat itu dipanggil nafsiyah Artinya sifat diri sendiri Makna sifat itu tidak ada dipisahkan Di antara zat dan kepada sifatnya Itulah nafsiyah Kemudian diikuti dengan sifat penafian yang mana dipanggil sebagai sifat salbiah iaitu sifat qidam tiada permulaan baqa tiada kesudahan mukhalafah lil hawadis tiada persamaan qiyamuhu ta'ala binafsi tiada berkehendak kepada yang lain atau bersandar kepada yang lain atau berhajat kepada yang lain dan sifat uh, wahdaniyah makna Allah taala itu se jadi semuanya itu adalah sifat-sifat salbi Arti menafikan Menafikan adanya permulaan Menafikan adanya kesudahan Menafikan adanya persamaan Menafikan adanya perbeluan kepada yang lain Selain daripada dirinya Dan menafikan kepada berbilang-bilang Dan terus masuk kepada sifat yang berikutnya Ialah sifat-sifat ma'ani Ha, mana kita terkenal sifat mani ma ialah sebab ada tiap sifat-sifat itu mengartikan lain daripada zat. So itu dipanggil mani ma daripada makna jamaknya mani. Dan pertama sekali kita telah melalui sifat kudrat di mana sifat kudrat tadi maknanya Allah Taala berkuasa. Bila dikatakan Allah Taala berkuasa, artinya Allah Taala punya sifat yang berdiri pada zat Allah Subhanahu Taala yang mana dengan kuasa tadi Allah Taala mengadakan suatu yang yang suatu makhluk daripada tiada kepada ada atau mentiadakan daripada ada kepada tiada. Itu semuanya kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diikuti dengan sifat iradah, artinya berkehendak. Allah Taala berkehendak. Maksudnya Allah Taala mempunyai sifat yang mana sifat ini berdiri pada zat Allah Subhanahu wa taala dia lain daripada makna zat, dia bertafsir makna kepada makna berkena, di mana tugas ni ialah menentukan sesuatu ha, dan menafikan yang lain. Artinya menentukan misalnya, sesuatu itu berwarna hitam, ha, tidak berwarna lain; menentukan sesuatu itu hijau, tidak ha, warna lain; menentukan sesuatu itu ada, tapi tidak ha, tidak ha, tidak, ha, tidak tiada itu dipanggil taksis. Itulah yang kita telah bahaskan pada Uh, pada uh, muka surat 69. Jadi kita sambung uh, pada uh, di muka surat ini di paragraf yang terakhir sekali. Dan disandarkan taksis kepada iradat itu majaz akli, Yakni bukan hakiki setengah daripada bab isnad kepada sebab. Jadi isnad atau sandaran Allah Taala mengkhususkan sesuatu dengan sesuatu yang lain adalah satu uh, satu sandaran bukan hakiki. Artinya sebagai sandaran majaz akli saja. Uh, jadi bagi orang yang belajar balagh mana ada majaz. Majaz tu majaz hakiki atau majaz akli. Uh, majaz hakiki mana sebenar-benarnya? Mana benda-benda yang benar-benar ada itu majas aa, akli, tapi majas hakik, majas apa ni? Majas hakiki. Tapi majas akli ini maknanya satu benda ikut aa, ikut pemikiran akal aa, seperti misalan aa, saya bertemu bulan misalan dalam perkataan. Jadi perkataan saya bertemu bulan tadi ada satu majas ya, yang dipanggil. Uh, majas akli kerana tak mungkin uh, saya bertemu bulan buat apa bulan buat apa bertemu bulan kan? Uh, maknanya bertemu dengan seorang seorang wanita lah uh, wanita cantik diumpamakan seperti bulan purnama. Uh, begitulah maknanya majas akli. Jadi uh, majas yang di sini taksis Allah Taala menentukan sesuatu dengan sesuatu yang lain adalah majas akli. Dan jikalau tiada ia majas nescaya tiada sah isnad taksis itu kepada iradat kerana yang mentaksiskan pada hakikat itu ialah zat yang maha suci. Jadi katakan maknanya maksudnya beginilah maknanya Allah dunia ni dijadikan bulat dengan kehendak Allah Taala. Maknanya Allah Taala telah berkehendak pada pada Uh, azali lagi Daripada azali lagi uh, ta'alluq tanjizi kadim lah ha? Pada pelaksanaan Azazi lagi Allah Ta'ala akan menjadikan Dunia ni bulat Itu khusus kepada dunia ni Jadikan bulat Atau bumi ni bulat Tidaklah lonjong Tidaklah empat segi Atau tiga segi Ini semua ketentuan daripada Allah Ta'ala Jadi ketentuan Allah Ta'ala dengan iradat -irad ni Bukanlah hakikatnya iradat yang buat ni Ah ha, begitu je Bukanlah iradat yang buat Tapi maknanya yang buat dunia ni bulat Kehendak dunia Kehendak Adanya dunia ni bulat Adalah dengan Zat Allah Ta'ala Jadi bukanlah iradat yang Katakan memang dengan iradat Allah Kita cakap itu Tapi Sandaran Perbuatan ini Dengan iradat Allah Adalah majaz akli Bukan majaz hakiki Ha, bukan hakiki. Tapi majaz akhli. Ha, ha, iaitu majaz. Kerana yang sebenarnya yang membuat ialah Zat Allah Ta'ala. Maksudnya ha, Zat Allah Ta'ala yang bersifat kehendak. Ha, begitulah. Itu yang dikatakan maksud di sini. Dan demikian lagi di diisnatkan memberi bekas kepada kudrat. Ha, begitulah juga. Apabila sifat kudrat itu ialah satu sifat berdiri pada zat Allah Taala memberi bekas kepada apa yang dikehendak yang dikuasai oleh Allah Subhanahu Taala. Misalnya Allah Taala berkuasa menurunkan hujan, maka hujan tadi itu ha, turun, kemudian betul-betul turun itulah bekas daripada kuasa Allah Subhanahu Taala. itulah maknanya uh, isnad uh, kudrat kepada memberi bekas sebagai majaz akli begitulah juga isnad itu sandaran isnad itu sandaran menyandarkan uh, iradat kepada uh, uh, kepada taksis Allah Subhanahu Taala adalah sebagai majas akli juga kerana yang sebenarnya uh, yang membuat itu semuanya Allah Taala sahaja itu mana harus dipahamkan begitu pada kata setengah mereka mana ahli ilmu kalam ni Bermula kudat itu sifat yang memberi bekas ia pada mungkin akan mengadakan dan mengadamkan. Ha, itu maknanya sebagian mereka mengatakan kudat adalah satu sifat yang memberi bekas kepada suatu mungkin. Artinya takluk kudrat ni ialah kepada mungkin begitu takluk iradat juga kepada mungkin. Ha, dia tidak boleh bertakluk pada dia pada yang wajib. Ha, wajib tuan diri Allah Taala sendiri. Ha, kerana itu adalah sudah wajib, sudah wajib kerana benda yang wajib memang sudah ada sudah terjadi ha, jadi tak boleh bertakluk kat situ tapi bertakluk pada mungkin jadi takluk iradat kepada mungkin kudrat tak ha, kudrat ha, tadi apa ni tadi adalah ha, satu daripada contoh ni kudrat Takluk kudrat tadi kepada mungkin menentukan sama ada mungkin itu akan diadakan atau tiadakan kemudian bila diadakan itu kudrat Allah Taala ditiadakan pun kudrat Allah Taala maka itu adalah apa ni uh, adalah yang dikatakan tadi uh, sebagai apa sebagai uh, apa ni persei uh, taksir sebagai taksir mana uh, taksir. taksir Allah taala maka itu majaz akli daripada bab isnad kepada sebab uh, daripada bab isnad kepada sebab ah uh, yang maknanya uh, adanya sesuatu itu atau tiadanya adalah dengan sebab dengan sebab apa dengan sebab kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, isnad uh, kudrat kepada benda tadi adalah isnad sebab. Dan jika kalau tiada diisnadkan kepada sebab, maka tiada sah isnad itu kerana memberi bekas pada hakikat itu ialah zat yang uh, yang akdas yang adas yakni yang maha suci kerana tiada yang membuat melainkan zat seperti seperti barang yang dinaskan atasnya oleh kebanyakan ulama yang muhakkikin. Nah, jadi maknanya yang membuat segala-galanya bukanlah kudrat itu. Kudrat itu hanya sebagai sebab saja menjadikan sesuatu. Yang mana kerana yang menjadikan sebenarnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah pendapat mereka ya, kita tidak boleh mempercayai bahawasanya kudrat itulah yang apa ni yang berkuasa memberi bekas, menandakan atau menjadikan. Kerana yang sebenarnya yang memberi bekas hanya Allah Taala sahaja. Jadi isnadkan atau dibangsakan kudrat tadi memberi bekas sebagai majaz akli saja. Sebab maknanya sebagai satu sindiran saja kata-kata sembukan pada hakikatnya. Dan adapun perkataan yang orang awam bermula kudrat itu berbuat atau tidak atau atau telik olehmu akan perbuatan kudrat atau umpama yang demikian itu maka iaitu haram. Nah, jadi kalau sekiranya percakapan orang awam ini ini adalah kudrat yang menjadikan begini. Ini kudrat yang Kalau kita iktikadkan benda itu tadi dengan mengatakan iktikad kudrat itu yang menjadikan atau yang mentiadakan maka hukumnya haram. Ha, itu kata-kata orang, orang awam dia tak tahulah dia semua cakap begitu-gitu. Jadi kalau dia tak etikat tak apa. Tapi kalau mereka etikatkan, kudratlah ha, yang berku yang berkuasa sebenarnya. Kudratlah yang membuat begini-begini. Ha, itu hukumnya haram. Mana tak boleh cakap begitu. Tak boleh cakap begitu. Dan kata qil, mana mengikut sebagian orang yang berkata, makruh selama tiada mengiktikadkan oleh mereka itu bahawa qudrat itu memberi bekas dengan sendirinya. dan ada setengah orang mengatakan itu hanya makruh saja tapi dengan syarat. dia tidak iktikad yang qudrat itu ada kuasa sendiri. bukan yang membuat qudrat, bukan yang mentiadakan qudrat. Dia mesti jangan beriktikad demikian. Tapi dia hanya mengatakan demikian. setengah mengatakan haram dan setengah mengatakan hanya makruh saja dan dan adapun jikalau diiktikadkan kudrat itu memberi bekas dengan sendirinya nescaya jadi kafir wallahu uh, wa a'udzu billahi uh, wa a'udzu billahi taala ha? uh, wa al'iazu billahi taala ha, dan kalau orang beriktikad benar-benar diiktikad betul bukan ini adalah kudrat Allah taala saja ha, dia tak percaya dengan kuasa Allah taala Bahawasanya zat Allah taala yang melakukan dia beriktikat benar-benar begitu ha, Jadi maknanya adalah Kufur na'udzubillah Wal'iyazubillah ha, Beginilah Maksudnya Orang-orang biasa mengatakan Ini adalah kuasa Allah Kalau dia cakap begitu saja Ada dua hukum Sama ada hukumnya haram Atau hukumnya makruh Hukumnya haram kalau dia faham Dia tahu dan hukumnya makro kalau dia kurang faham dan dia tak tahu dan dia tidak iktikad yang mana itu adalah ada sebenar-benar kudrat saja. Tapi kalau dia berkas dan mengatakan etikatnya bahawasanya itu kudrat Allah Ta'ala. Kudrat sajalah yang melakukan itu. Kudrat sajalah yang mengadakan itu dan mentiadakan itu. Dia dengan etikat begitu dalam hatinya. Percaya begitu, ah jadi kafir. Kerana apa? Menafikan zat Allah SWT. Ah jadi orang itu jadi kafir kerana seolah-olahnya ada dua kuasa kuasa yang uh, berada di situ satu ada ada ada, ada syiriklah jadi kafir uh, satu kuasa Allah taala satu kuasa satu kuasa zat satu kuasa kudrat uh, sifat jadi zat dengan sifat sudah ada dua kadim uh, dua yang dua yang berkuasa dua kadim itu yang haram uh, itu yang nak dijauhi oleh mu'tazilah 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 suka kepada sifat ni tambih Bermula murad dengan setengah barang yang harus atasnya itu segala perkara yang enam yang mukabalah akan dia oleh enam yang lainnya Bermula demikian perkara itu iaitu wujud mukabalahnya adam yakni lawannya adam dan sifat yang tertentu lawannya daripada sifat-sifat dan zaman yang tertentu lawan daripada sekalian zaman dan tempat yang tertentu lawan daripada sekalian tempat dan jihad jihad yang tertentu lawan daripada sekalian jihad dan kadar yang tertentu lawan daripada segala kadar dan segala perkara itu dinamakan dia sekalian mungkin yang berlawanan jadi mungkin-mungkin ini ialah benda yang berlawanan atau dikatakan mungkin sebab itu dikatakan mungkin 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 kerana dia adalah benda yang berlawanan iaitu terutama sekali dalam enam perkara. Pertama, antara ada lawannya tiada. Ha, begitulah eh. Ada lawannya tiada. Ha, malam ha, lawannya siang. Ha, lawan lawannya siang. Ha, di atas lawannya di bawah misalnya. Ha, di kanan lawannya di kiri. Ha, begitulah seterusnya. Ha. Ha. ha, ha satu satu kadar tertentu. Ha katakanlah besi ha, beratnya ha, 10 kilo. Ha kadarnya. Lawannya ialah yang kurang daripada 10 kilo. Ha kadar yang lain. Itulah maknanya ha, mungkin-mungkin. Mana setiap mungkin ni ialah benda-benda yang berlawanan antara satu sama lain, itulah dikatakan mungkin. Jamaknya mumkinat. Ha itu benda mungkin ah benda mungkin mana benda yang boleh berlawan-lawan boleh ada lawannya tiada zaman dulu lawannya zaman sekarang tempat atas lawannya tempat bawah penjuru kanan lawannya penjuru kiri begitulah seterusnya ah begitulah seterusnya Kadar banyak lawannya kadar sikit itu lawannya itu mungkin-mungkin artinya gini nak menunjukkan bahawasanya kuasa Allah Ta'ala me, me, Memberi bekas Dan menentukan Bila memberi bekas Mana memberi bekas pada mungkin Menentukan mana menentukan mungkin maknanya Allah Ta'ala menentukan Misalnya manusia ni ada Jadi Menentukan Manusia tiada tadi Ditiadakan Yang ditentukan ialah manusia yang ada Allah Ta'ala menetapkan uh, bahawasanya kita ni hidup kat negeri sini, Singapura. Maka uh, ketetapan itu, artinya pengkhususan itu menjadikan kita di Singapura bukan di tempat lain. Uh, begitu, begitulah. Uh, begitu juga kita dilahirkan pada kurun uh, 50 misalnya. Ha, uh, dalam uh, lima, dalam lima, lima puluhan tahun lima puluhan Ah, ah, Seseorang itu dilahirkan tahun 50-an Maknanya dia tidak dilahirkan tahun 60-an Tapi dilahirkan tahun 50-an Maknanya mengikut masa Ah, ah Seseorang itu uh, tingginya ha, uh, 5 kaki Dan seorang lagi tingginya ha, uh, 6 kaki Jadi kadarnya berbeza Jadi kadar berbeza itu adalah satu penentuan atau taksis yang di apa ini, yang dimasukkan dalam taaluk ta'alluq ta apa ta'alluq a ta'alluq iradah tatimah maka difaham daripada kalam musannif ta'alluq kudrat dan iradat kepada sekalian mungkin itu ada aa, itu tiada ta'alluq keduanya kepada yang wajib dan yang mustahil kerana jikalau ta'alluq keduanya kepada yang wajib atau kepada yang mustahil ada kalanya bertukar hakikat atau tahsilul hasil kerana jikalau ta'aluk keduanya kepada mengadakan yang wajib dan mentiadakannya mustahil jadi tahsilul hasil. Dan jikalau ta'aluk keduanya dengan mengadamkan yang wajib dan mengadakan yang mustahil nisai jadi bertukar hakikat. Jadi ta'aluk kudrat dan iradat ta'aluknya kepada mungkin. Ha? Jadi tak boleh takluk kepada wajib. Kerana yang wajib itu memang dah ada. Ha, jadi tak boleh kudrat ataupun ataupun apa ataupun uh, iradat nak bertakluk kepada yang yang memang ada. Dan memang wajib ada seperti zat Allah Taala. Ha, jadi kalau sekian dia bertakluk ke situ jadi taksidul hasil. Mana tak gunalah hasilnya. Pasti hasil benda memang dah ada buat apa? Ha, kalau benda kalau mustahil begitu juga mustahil memang benda itu tak ada. Jadi kalau takluk kepada mustahil juga adalah uh, hasil dan juga uh, maknanya tasdil hasil. Sekiranya uh, kita katakan sekiranya masih juga kita katakan Allah Taala bertakluk kepada yang wajib pada zatnya maka yang wajib tadi sudah menjadi tak wajib sudah jadi mustahil dah terbalik. Uh, kalau sekiranya takluk kudrat nirat bertakluk kepada mustahil mustahil tadi sudah menjadi terbalik menjadi wajib maka ini semuanya tak masuk akal ha, Faham tu ya ha, Fahamkan tu jadi Ta'aluk kudrat dan iradat tadi Hanya kepada yang harus sahaja Tidak kepada yang wajib Dan tidak kepada yang mustahil Sebabnya Kalau kepada yang wajib Maka sudah jadi tahsilul hasil Kalau kepada mustahil pun tahsilul hasil ha, Kalau ta'aluk kepada yang wajib Dan mustahil juga Maka uh, memang mak, katakanlah Kita katakan dia betul-betul wajib Maka wajib tadi dah tukar menjadi mustahil Kita taruh kepada yang mustahil Mustahil tadi tukar kepada wajib Jadi bertukar Jadi ini juga mustahil Maka oleh demikian tidak masuk akal Dan insya Allah kita akan sambung lagi Di pelajaran akan datang Untuk Masjid Masjid An-Nur Terimalah salam Mesra daripada pengurusi Dan segala pegawai, Sekian pegawai-pegawai Masjid An-Nur dan dipohonkan tuan-tuan memberi bantuan keuangan kepada Masjid Darul Makmur seberapa yang terdaya mudah-mudahan dapat dimakmurkan lagi masjid itu atau dibaiki lagi apa yang kurang di disempurnakan hingga bertemu wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh